Apa hukum qada semayang sebab ada sakit? Sakit tadi qada semayang, kena semayang juga. Lepas tu dia ada cara semayang orang sakit. Ni bila sakit tak semayang. Nah, dia nak semayang ni tak ada. Memanglah muduk hospital dah. Mana ada ustaz nak pergi ajar atas hospital? Masa sehat ni kita belajar solat orang sakit. Faham? Masa mu sakit apa nak pergi layang mu? Nak pergi buka kitab talaki ni ni pula semayang. Atas tu baik aku pergi kejar Messi pada layang kamu. Tak? Haa, ni masa sehat ni belajar. Ni bila masa sehat tak belajar, orang duduk mari sejik malam ni ramai-ramai duduk di rumah. Duduk main tengok muka bini, macam lawa ngak bini dia. Faham? Haa, mari dengar ni. Nah, jumpa lagi cara semayang sakit. Dah boleh nak bangun. Kalau orang ni masuk jarum sini, tepek dengan plaster, gantung pula. Macam mana nak ambil wuduk? Ajar, se ambil wuduk. Haa, lagi apa masa, dah jarum aja. Dia ajak mayang mak. Mayang jenis, dia jarum, mayang jenis. Bauk, wisuti tamu. Dia itu ambil jarum tu, buai kecing. Mau masuk. Faham tak? Kata tu. Ada pula sakit tu, sakit tu alamatul mau. Sakit tu alamat nak mati. Tak mesti mati alamat. Faham tak? Haa, patut mu lebih lagi semayang. Dia tidak semayang. Mungkin tengok dia hospital dalam wak. Ramai tak mayang masa orang bang garik? Tak. Masa orang bang asok? Tak ada. Dia cengok kita. Tunggu cucu mari. Cucu mari bawa. Risiko. Tak anggur. Tak beli anggur. Anggur tuk pun anggur. Mayang tak? Faham tak? Nak makan wah anggur. Mayang tak? Lalu mayang lebih pada wah anggur orang bawa. Nah, tu kata ramai gitu. Ada mayang kita tengok dalam wak. Nak? Ha, bila gabang Allah, barallahu akbar. Ada seorang dua gerak ambil air tepi wak. Dia sadah beledi ambil wuduk. Tak ramai. Hak lain dengung itu. Nampak tak? Tunggu mampu. Mayang ah, tak boleh nak pergi di bilik air ni ambil wuduk situ. Tak boleh nak pakai ambil jeru gini, pakai bor dalam kelas. Ambil tisu, faham tak? Celuk ah. Nah. Jangan perah. Ulama kata biar basah gitu. Ha, basah gitu. Boleh. Faham tak? Nah. Ha. Ada banyak ni, tapung sini, tayamum. Suruh waris tu, mari ya. Eh. Sekarang petang mari lah, nak tayamum lah. Ha, mari. Ulama kata dah wajib kena suruh anak cucu mari tolong kalau nak tayamum, orang kasar orang uzur. Tak ada orang nak tolong, orang luar ada. Kalau dia nak upah, wajib upah. Siapa habis harta, kena upah. Untuk solat. Bila habis harta, wajib baitul mal kena beri sumbangan untuk upah bawa budak dia pergi tayamum. Tak ada baitul mal dalam negeri itu, wajib orang-orang Islam yang kaya beri sumbangan. Tengok. Bak semayang. Nah, dah kita ngaji pun dah. Tengok raja lawak tu. Dok lawak sikit orang. Ha, ha. Dah orang ajar bak tayamu dah hari. Betul tak? Bak tayamu je dah agak cetang dah dah. Lepas tu bodoh dah kerti. Ha, lepas tu waktu turun kau ada hayah rebah tangga. Padahal turun pagi. Eh? Ha. Dahnya pitu zaman dulu, eser temaga. Nye curi dah orang. Ambil pitu je buh balik. Binang weng tu. Dia cabut pitu malang, tengah malang, lepas tidur. Dia bahang eser, tengah kilo. Dah 3 utis, sekilo setengah. Tak? Dia buh balik pitu. Ayuh esok turun, berbok jatuh lu dah pitu ada. Pitu saja ada, tolok berbok jatuh tanah. Patah tulang belakang, pak-pak. Masuk besi ni di kepala ayuh. Masuk tekok ni skru. Ni pasang motor terus dah ada. Yuk gitu ayuh. Mana duduk di besi. Jadi kalau hok gitu, senang je tayamung dia. Faham tak ke? Wuduk lah, tayamung lah. Anak cucu tolong buat. Tak boleh nak tayamung pasal masuk besi, masuk apa. Pergi ambil pasir, ambil tanah. Tak, piping ayah turun dari sepitar, tekak 7. Macam transformer ayah. Pusing. Erek jauh mana turun ayah? Nak pergi tepi tu, tepi laut, tayamung. Tak ke leloh? Tu orang pada bodoh, orang ngajar pun tak mugi. Sebab apa buat turun tanah?
nak tayamum konong pandai tu tayamum tepi pantai. Alah. Tak payah. Ambil tanah hubung dalam tupperware. Tanah hak jenis ada debu faham. Wak naik kat ayah ha, cakap lapang. Siapa nak tayamum buka tupperware? Tepuk ah. Ha. Tak apa, dia tak syarat duduk atas tanah. Ah, oh, gitu pula. Ah, mu bodoh. Tambuh mengaji. Pandak menyusah kat ayah mu. Tiga kali naik lil lekat dilih. Patah mula tulang belakang. Nah. Ha.